Polis Kemusang berjaya menumpaskan sindiket pengedaran dadah terbesar di daerah tersebut. Ikuran penahanan sepasang suami isteri dan 5,000 botol cecair hitam disyaki dadah di kampung Simpang 4 Kundur. Menurut Ketua Polis Daerah Superintendent Muhammad Taufik Maidin, ketika kejadian pada 5.45 pagi Isnin lalu, anggota polis yang membuat rondaan mendapati kereta dipandu lelaki itu dalam keadaan mencurigakan lalu menahan kenderaan tersebut yang datang dari arah utara melalui jalan Simpang Pulai Ipoh ke Gua Musang. Ketika pemeriksaan ke atas kenderaan tersebut, pihak polis menjumpai 50 buah kotak berlabel sirap ubat batuk seberat 500 liter dengan setiap satu kotak mengandungi 100 botol kecil berisi cecair berwarna hitam yang ditampal dengan label sama dengan nilai rampasan berjumlah RM50,000. Hasil siasatan awal mendapati pasangan suami isteri yang berasal dari Simpang 4 Perlis ini telah meninggalkan seorang anak lelaki berusia 8 bulan di kampung itu untuk menghantar cecair dipercayai dadah itu ke Pasir Putih. Pasangan itu telah dibayar sejumlah upah untuk memasarkan cecair dadah yang dibawa dari negeri utara melalui Simpang Pulai, Cameron Highlands Pahang dan menuju ke Jalan Gua Musang Jeli. Kurang daripada itu, kita percaya kedua-dua suspek ini membawa botol-botol cecair yang mengandungi dadah ini daripada negeri utara Semenanjung untuk dibawa ke negeri Kelantan. Dan kita juga percaya kedua-dua suspek ini merupakan transporter dan dibayar sejumlah upah. Setakat ini siasatan masih diteruskan dan perkembangan lanjut akan dimaklumkan. Pasangan suami isteri itu ditahan reman bermula Isnin lalu sehingga 10 Mac ini untuk siasatan lanjut. Mengikut rekod juga, suspek lelaki mempunyai 2 kesalahan lampau berkaitan dadah di bawah Seksyen 15-1A Akta Dadah Berbahaya 1952. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.